السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب لك أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله الذي بيده الملك. وهو على كل شيء قدير Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma alimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah Qala rabbi shrah sadri wa yasirli amri wa hlun uqdatan min lisan yafqaw qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه يا الله له kepada kami kebenaran itu sebagai suatu kebenaran dan rezekikan kepada kami untuk mengikut kebenaran yang kau tunjukkan kepada kami. Wa arinal batila batilan warzuqnas tinabah. Dan kau tunjukkan juga kepada kami kebatilan itu serta menjadi suatu kebatilan dan rezekikan kepada kami untuk meninggalkan kebatilan yang kau tunjukkan kepada kami. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah kau berkatilah kami di bulan Rejab dan Syaban dan sampaikanlah kepada kami pada bulan Ramadan untuk tahun ini amin ya rabbal alamin. Jadi yang dihormati tuan imam para bilal alim ulama ustaz ustazah seluruh ahli jawatan kuasa surau surau apa nama ni? Ar-Rahman tak se wish tak jumpa dan nah, surah ar-rahmah dan seluruh ahli korea, muslimin dan muslimat yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah subhanahu wa taala sekalian jadi sebelum saya memanjangkan kuliah maghrib pada malam ini insyaallah atas dasar saya pertama kali sampai di surau tuan-tuan jadi sebagai salam ta'aruf salam perkenalan tak apa tak ta'aruf kejap tak nama Muhammad Amru bin Ash'ari Muhammad Amru bin Ash'ari Asal daripada Terengganu. Nah, ustaz Terengganu, kalau tu baik bahasa Terengganu malam ni, kau dok paham tu minta maaf banyak-banyak. Sebab bahasa Terengganu kita kena belajar ni. Sebab dia bahasa kedua terbaik selepas bahasa Arab. Dak. Nah, ingat barang ke bahasa Terengganu ni. Kalau dok percaya, selah lepas bahasa Terengganu dia jatuh pada bahasa Jerman. Dak <tuk> hebat <tuk tuk> bahasa Terengganu ni. Dak ayah-ayah patutnya bersyukur saya mari malam ni. Dak ha, kalau nak ajar bahasa Terengganu ni dak cukup tujuh malam ni. Dak. Jadi saya belajar di Yaman. Baru balik dari Yaman, dari Sana'a ah, Yaman. Saya dah tiga tahun belajar di sana, tiga tahun lebih. Balik perang baru ni. Dak ha, balik perang baru ni. Sempatlah berasa kereta kebal mai parking depan rumah. Dak. Boleh rasa pengalaman lah tu insyaallah kalau ada masa saya akan sebutlah beberapa isu berkenaan ayamang ni insyaallah. Status bujang 3, anak 2. Ndak ha. Jadi boleh masuk lagi lah kalau ada anak-anak hok -anak, comel, hok baik, baik dahlah. Kalau nak wiki kita pun ha nah, insyaallah. Jadi pertamanya marilah kita sama-sama mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpahan kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Taala mengizinkan kita sama-sama berjumpa pada kuliah maghrib di rumah Allah Subhanahu Wa Taala menjadi tetamu kepada Allah di rumahnya yang mulia. Dengan harapan mudah-mudahan Allah Taala jemput juga menjadikan kita ni antara tetamu Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat. Sebab kalau kita baca banyak hadis Terutamanya dalam hadis Yang ditulis oleh Imam Malik Dalam kitab Al-Muatta Adanya Umat Islam Yang di atas dunia Dia beramal dengan Amalan yang soleh Orang tak pernah tinggal sembahyang. Namun pada hari akhirat Bila semua umat menuju Nabi masing-masing bila umat Nabi Muhammad SAW pergi mencari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila nak sampai ketika nabi kita tunggu di kolang kausa nabi tiba-tiba sebahagian sebahagian umat Islam umat Nabi Muhammad disekat oleh malaikat tidak beri bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam bila nabi sebut sebab apa sekat umat aku sedangkan umat aku ni kamu kenal wahai malaikat adanya Allah Taala beri ghurrah muhajjalin kesan cahaya daripada ambil air yang. Tapi dihalau oleh malaikat Bila Rasulullah tanya sebab apa Musyakak -mu umat aku ni Tak bagi berjumpa dengan aku Di kolam kawasan aku Lalu malaikat jawab Memang ini kumpulan yang aku sekat ni Memang umat kamu Dan memang atas dunia ni Dia ni orang kuat sembahyang Tak lima waktu sehari semalam mari ke masjid tapi dialah juga dia hanya beriman sebahagian daripada hukum dan dia menolak sebahagian daripada hukum. Tak. Atas dunia bukan main sembahyang tak tinggal. Tapi bila nak menegakkan hukum Islam, hukum hudud, hukum kisah dia orang pertama hok lawan. Pagi-pagi time Maulid Rasul dia orang pertama akak sepanduk. Tak. Ha, sayang cinta Nabi. Petang-petang time orang nak buat hukum Islam dia lah orang pertama menghalang tak. tertegaknya hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Maka golongan ni bila nak pergi menuju Nabi SAW bila Nabi dengar malaikat cerita begitu Nabi SAW sebut suhqan fasuhqa pergi berambuh pergi berambuh tak berhambuh halak Nabi SAW alaihi hamba orang terkenal panggil hamba kalau lumpur panggil benda Halau lah. tak <tuh> tak dihalau oleh Nabi SAW maka ulama sebut orang yang dihalau oleh Nabi SAW akan dihumbang ke dalam api neraka nah Allah Subhanahu wa taala naudzubillah kita bimbang kita ni orang yang beramal tapi tidak diterima amalan. Sebab apa? Sebab menolak sebahagian daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan nikmat Islam yang Allah Taala kurniakan kita pada hari ini, perlulah kita syukuri dan kita amal dengan sebenar-benarnya. Ada orang dia faham Islam ni bila masuk ke masjid je. Tak ke masjid baru nak tutup aurat. Baik lelaki baik perempuan. Mari ke masjid baru rasa tak nak tutup aurat sebab apa nak sembahyang kalau nak tutup aurat dak sah sembahyang keluar daripada masjid dak tidak menutup aurat sebab itulah kita ni sebagai orang Islam start daripada bangun tidur sehinggalah kita nak tidur balik dak kita mesti beramal dengan hukum Islam cara berpakaian ikut Islam makan minum ikut Islam dak berkeluarga nikah kahwin ikut Islam apa lagi berpolitik pentadbiran menjalankan hukum semua mesti mengikut hukum Allah Subhanahu Wa Taala ikut Islam tak boleh tinggal satu walaupun satu daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana Islamnya Nabi Ibrahim alaihi salam Islam kita ni mesti, ikut sikap perangan Nabi Ibrahim alaihi salam kalau kita pernah dengar kisah Nabi Ibrahim kita ni baru baca kisah Nabi Ibrahim bila tiba raya haji Dah baru nak baca kisah nabi Ibrahim. Dak kisah nabi ni jangan tunggu. Dak Isra Mikraj ke tunggu bulan Rejab baru nak baca. Dak ha kita kena baca sokmo sebagai peringatan bagi kita. Kalau kita baca Quran Allah Taala cerita Nabi Ibrahim ni Islam yang perlu umat Islam ikut cara Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang mana Allah Taala sebut kepada Nabi Ibrahim iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslam tuli rabbil alamin. Ini sikap perangai Nabi Ibrahim. Allah Ta'ala perintah, wahai Ibrahim, islanglah kamu, tunduklah kamu, akan perintah aku. Aku perintah apa, mungkin tunduk, mungkin kena serah diri terhadap segala perintah daripada Allah. Lalu Nabi Ibrahim jawab, Qala aslam tuli rabbil alamin. Aku tunduk, aku serah diri aku kepada rabbil alamin, Tuhan sekali alam. Sehingga bila Nabi Ibrahim ni, hebatnya Islam Nabi Ibrahim, Allah Taala datang ayat selepas tu, qala inni ja'iluka lin nasi imama. Maka wahai Ibrahim, aku jadikan kamu Linnasi imama. Aku jadikan kamu ni ketua untuk seluruh manusia. Ketua untuk seluruh manusia ialah Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau kita baca sirah Nabi Ibrahim ni, banyak sirah sejarah Nabi Ibrahim ni perintah yang Allah Ta'ala turun kepada Nabi Ibrahim seolah Wasallam tidak logik akal fikiran manusia untuk fikir tak, tak logik Nabi Ibrahim kalau kita baca sirah dia bila dia berkahwin dengan Siti Sarah selang puluhan tahun kahwin tak boleh hanau ayah haji nikah berapa tahun boleh hanau tak, ha. saya sendiri pun nikah 5 bulan nikah orang muda hok nikah ni dak tahu. Dak. Lima bulan nikah Allahu Akbar rasa. Ai eh, tak boleh anak sunyi rasa hidup. Tak nak rasa nikmat anak. Tak. Tak tahulah salah sikit ke guna ke tak tahu. ah. Sahabat saya sendiri pun nikah duduk di Yaman belajar. Tiga tahun nikah tak boleh anak. Tiap-tiap hari mari rumah kita nak pinjam anak. Nak nak pinjang anak. Dialah bela anak kita. Tak nak rasa nikmatnya boleh anak. Memang nikmat boleh anak. Tak. Nabi Ibrahim Allah Ta'ala uji kahwin 50-60 tahun kahwin tak boleh anak sehingga lanjut usia tak? tak berkahwin pula dengan Siti Hajar Selang beberapa tahun baru Allah Ta'ala kuniakan anak kepada Nabi Ibrahim itulah Nabi Ismail alaihissalam. baru nak bermanja dengan anak tak tengah menyusu lagi Nabi Ibrahim, Nabi Ismail Allah Ta'ala perintah kepada Nabi Ibrahim wahai Ibrahim Letak anak kamu dan isteri kamu bawa ke tengah-tengah padang pasir. Tengah-tengah padang pasir yang mana binatang buah pun tak sedia nak hidup di sana. Dengan infrastruktur tak ada. Tandah wang tak ada. Dah peti ke apa kedai ruci tak ada. Sini ada gap 7-Eleven. Dah tinggal di surah di masjid Ar-Rahman ni pun. Dah paling kurang pun boleh gap pergi kedai beli roti dan untuk makan. Ni Nabi Ibrahim Allah Taala perintah pada dia letak anak dan isteri tengah padang pasir. Bila Nabi Ibrahim dia letak tengah padang pasir anak dan isteri dia. Nabi Ibrahim dia letak Nabi Ibrahim terus lari, tak berpaling ke belakang. Sebab Nabi Ibrahim bimbang kalau dia berpaling ke belakang mari dalam hati dia, terdetik rasa kasihan terhadap anak dan isteri. Bila mari rasa sia, bimbang dia akan langgar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Islamnya Nabi Ibrahim. Mengikut perintah Allah Taala tanpa soal walaupun satu patah. Walaupun Nabi Ibrahim sendiri tak faham. Perintah Allah Taala ni apa hikmahnya ni? Allah Taala suruh aku letak tengah padang pasir tak ada. Tak macam kita hari ni. Tak. Bila nak laksana hukum Islam, hukum hudud, oh nanti hikmah dululah. Apa hikmah hukum hudud? Oh nak tanya. Tak, bila ulama suruh pelaksana hukum hidup, eh nak tunggu hikmah dulu. Tak. Apa kebaikan dia? Nak tunggu kebaikan dulu. Tapi alhamdulillah hari ini kita lihat umat Islam di negara kita tak lebih-lebih lagi apabila berlaku kes baru ni. Tak kemalangan diu. 6 buah kereta Myvi duk berlomba. Tak. Lalu menyebabkan seorang ayah dan isteri dan anak berumur tujuh bulan mati. Nak. Bila begitu ustaz seorang di dari Terengganu, dak pengasah madrasah tarbiyah Islamiah. Dia buat artikel berkenaan undang-undang Islam dilaksanakan bagaimana akan dikenakan kepada pelumba haram yang menyebabkan kematian orang lain. Nak. Dan sebelum tu pun telah dibuat kajian sendiri oleh Ustaz Zaharuddin Muhammad, kalau kenal lah. Nak pada tahun 2007. Dia buat satu contoh anak kita dilanggar oleh mak rempit. Mak rempit tengah belum berharap. Langgar, tiba-tiba mati anak kita. Maka diberi dua pilihan. Pilihan pertama, mak rempit ini dipenjara dan mak rempit ini akan didenda mesti bayar. Tak, mesti bayar. Ikutlah. Contoh kata RM10,000 kena bayar. Dan bayar orang RM10,000 itu diserahkan kepada kerajaan. Ini pilihan pertama. Pilihan kedua, mak rempik ini dipenjara, dihukum dan mesti bayar RM10,000 juga ke? Dan bayar orang ini mestilah diberikan 100% kepada keluarga mangsa. Bila ditanya orang orang Islam dan orang bukan Islam, 100% Semuanya memilih nak pilih pilihan kedua. Dalam dak sudah pilihan kedua itulah hukum Islam. Pilihan pertama hukum sivil yang ada sekarang ini. Tak? Di bawah akta seksyen 41 dan akta pengakutan jalan. Tak? <laughs> Walaupun saya bukan tak mengaji lah, mengaji di Yamang je. Nah, tapi tahulah juga sikit-sikit. Itu. Tak? Yang mana 2-3 hari lepas dah ditangkap. Tak? Ditangkap tapi mengaku tak bersalah. Di bawah akta ni kena denda tidak lebih daripada sepuluh ribu ringgit dibayar kepada kerajaan dan digantung lesen selama tiga tahun dan dipenjara selama dua tahun tidak. tapi anak yang ditinggalkan oleh dua orang keluarga ni tidak mendapat hak pembelaan yang sepatutnya mereka dapat berbeza dengan hukum Islam bila berlaku ni dipanggil hukuman dia dalam kes Sibuhun Amdun dipanggil tidak. membunuh seumpama sengaja maka akan dikenakan dia. Tiga orang mati. Kalau ikut hukum Islam, bila tiga orang mati, atas seorang tu hukuman dia, dia mesti bayar seratus ekor unta. Seekor unta hari ini lebih kurang empat ribu ringgit. Darat seratus, empat ratus ribu. Hak mati berapa orang? Tiga orang. Maka satu dua juta kena bayar. Kepada siapa? Kepada keluarga mansa. Keluarga si mati. Mendapat hak pembelaan. Inilah adilnya Islam. 1.2 juta mesti dibayar secara tadarus selama 3 tahun. Tahun pertama bayar 1/3. Per tahun kedua 2/3 dan tahun ketiga 3/3 penuh. Inilah adilnya hukum Islam. Jadi kita tengok hari ini nak bila berlaku kes baru ni orang baru buka mata akan rahmatnya hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana selama ni orang duk lawang Dak inilah perlunya kita menegakkan hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya rahmat Islam ni dapat dirasai oleh manusia mahupun binatang haiwan dan seluruh alam biar rasa apa namanya rahmat hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab itulah para sahabat Nabi SAW alaihi wasallam dia Islam ni betul-betul Islam mengikut apa yang diajar oleh Nabi SAW alaihi wasallam sehingga Islam para sahabat generasi awal dan awalun ni mereka ni sangat-sangat hebat keislaman mereka, menunaikan perintah Allah yang kalau nak banding dengan kita ni, langit dengan bumi. Antara sahabat yang kuat pengorbanan mereka terhadap Islam, itulah yang bernama Suhaib Ar-Rumi, sahabat Nabi SAW. Suhaib Ar-Rumi, yang asal daripada Rom yang Allah Ta'ala redha hidup Suhaib Ar-Rumi ni sebelum dia mati. Tak mati lagi Allah Ta'ala redha hidup dia. Turun ayat khusus pada dia. Wa minanna simai yasri nafsahu betira amardatillah. Adanya seorang sahabat Nabi SAW yang menjual harta benda dan jiwa raga dia semata-mata nak mendapat keredoan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak mati lagi Allah Ta'ala redha hidup dia. Allah Ta'ala rakam kisah hidup dia masuk dalam Quran. Dibaca daripada umat zaman Nabi Muhammad SAW Sehinggalah umat akhir zaman baca Hebat sahabat ni Kita masuk dalam TV pun Tak akan nak bangga Masuk TV tiga je Tak sepas minit pun disiarkan Tak laipun ayah rumah Ayah tak usah dengar malam ni tengok TV tiga Kita masuk TV Nak kata bangganya boleh masuk TV Tapi sahabat Nabi Disebabkan pengorbanan yang hebat ni Allah Ta'ala rakam cerita ni masuk dalam Quran Yang akan dibaca Ditatak oleh umat-umat yang akan datang Kita dan umat akan datang akan baca. Bagaimana kisah Suhaib Ar-Rumi Seorang sahabat Nabi Yang asal di orang Rom Hidup di Rom ni orang miskin Terlalu miskin Papa ke dana Kita papa ke dana kita pun dak Lepas-lepas mayang isyak ni boleh kau kata Kau tahu minum air teh Da, dia ni memang tak ada harta orang, tak ada harta. Bila Suhaib Ar-Rumi tengah-tengah keadaan miskin dia mendapat khabar berita akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Menyebabkan Suhaib dia ambil keputusan dia beri hijrah ke Mekah. Untuk cari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kedua dia untuk dia ni baiki ekonomi diri dia. Bila sampai di Mekah bertemu dengan Nabi, dia masuk Islam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia berniaga Lepas berniaga dia ni menjadi orang kaya Ringkas cerita dia Jadi orang kaya Antara orang terkaya di negeri Mekah Kalau hari ni kontraktor kelas A Dah ha, buat ke LCC <laughs> Dah ha, buat bau nam Sob-sob pencakar langit ni Dah ha, projek up sob-sob Projek Mekah tu bahan kerja belaka Dah Suhaid rumi ni Bila tiba nak hari hijrah daripada Mekah nak pergi ke Madinah bagi menegakkan negara Islam di Madinah. Bila Nabi SAW alaihi para sahabat lain telah sampai di Madinah, tiba giliran Suhaib nak pergi hijrah. Untuk ikut Nabi SAW menegakkan negara Islam di Madinah. Cuma masalah Suhaib ni dia banyak harta. Orang kaya banyak harta. Nak pergi hijrah seorang diri, tak tahu nak simpan kat mana harta ni. Tak. Bila tak tahu dia cari jalan, dia berjumpa satu tempat, dia sembunyikan harta dia satu tempat. Dengan mah dengan apa dia kunci dengan peti besi apa lalu dia hijrah seorang diri dengan membawa kunci peti besi dia. Dia hijrah seorang diri bawa kunci peti besi. Bila hijrah jauh perjalanan Abu Jahal dia tahu akan peristiwa hijrah Suhaib ni. Abu Jahal dapat maklumat Suhaib pergi hijrah juga. Ha ni rugi dah orang kaya seorang pergi hijrah ikut Muhammad ni ingat ke ikut kita dan Abu Jahar kata, Abu Jahar masa tu menteri pesongkah. Menteri pesongkah. Lalu Abu Jahar pengawal-pengawal. Dak. -pengawal, kalau kita hari ini, polis terapik. Nah, ni polis trafiklah. Ha pergi kejar ni. Suhaib Arumi tengah jalan. Diikuti oleh Abu Jahar kejar. Bila kejar sekat tengah jalan. Abu Jahar sekat Suhaib tengah jalan. Dia marah ke Suhaib wahai Suhaib. Aku tak marah sangat mu nak pergi hijrah. Kalau semata-mata kamu nak tukar ke rakyat tang Mekah, nak pergi jadi Madinah nak tukar IC. Dah nak ambil IC Madinah. Aku tak marah sangat sebab kamu ni bukan lahir di Mekah, kamu bukan anak negeri Mekah. Kamu ni daripada Rom, orang Rom, bukan Arab kamu ni. Cuma aku nak marah pada kamu wahai Suhaib Abu Jahal kata. Cuma dia cakap Arab masa tu. Dah. Dah. Dia kata aku nak marah sangat pada kamu sebab apa? Sebab kamu ni lupa diri. Dulu mu ni daripada orang orang miskin mari kepada Mekah hijrah ke Mekah berniaga jadi orang kaya tiba-tiba mulawan kerajaan Mekah dia kata. Dak. Kerajaan Mekah beri projek, beri bantuan rakyat satu Mekah kamu. Dak. Dah habis bantuan weh. Tiba-tiba mulawan kerajaan Mekah, mungkin ikut ke Muhammad dia kata. Akhirnya aku dak puas hati dia kata. Abu Jahal marah pada Suhaib Ar-Rumi. Seorang sahabat agung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila begitu Suhaib Arumi pun kata Wahai Abu Jahab Kalaulah kerana harta kekayaan yang aku ada hari ini Mu nak halang aku Daripada menuju Nabi SAW di Madinah Mu nak halang aku daripada menegakkan syariat Allah di, Madinah Maka wahai, wahai Abu Jahab Dengan ini aku istihar di mana aku Sembunyikan harta kekayaan aku Ambil kemu belakang Dengan harapan mu lepas aku nak pergi berjalan Tak nak pergi hijau Suhaib Arumi beritahu dia Abu Jahal di mana harta yang dia sembunyikan. Dengan kunci peti besi dia beri dengan kad bank dengan password sekali. Ha, kalau bahasa hari ni. beri habis tak tak rahsia walaupun satu kepada Abu Jahal ni. Menyebabkan pengorbanan yang terlalu besar yang dibuat oleh Suhaib Arumi menyerah harta kekayaan yang dia ada kepada Abu Jahal, Allah Taala turun ayat kepada Nabi SAW duduk di Madinah. Ayat yang kita baca tadi wa minan nasi man yasri nafsahu bittiro amradatillah adanya sahabat nabi yang menjual harta benda dan jiwa raga dia semata-mata nak mendapat keredaan daripada Allah subhanahu wa taala di sinilah bezanya iman para sahabat dengan iman kita pada hari ini kita kalau sedekah ke fisabilillah tak we 50 ya Allah berat sepitlah rasa Allah salah beri waktu baik Duit 50 riyal nak masuk dalam tabung. Tak. Tengok 50 riyal. Nak masuk tengok belakang tok tua ada. dah terpaksa tak jugalah Dah kalau nak masuk mula ambil hak 5 riyal tok tua kata kedeku pula. Tak balik rumah ngadu ke bini Allah <tutuk> habang salah beri 50 riyal. Cepat tak ada rasa. Dah ni sahabat Nabi serah habis dengan yakin tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah. di sinilah kalau kita baca kisah Israq dan Mikraj. Perkara peristiwa yang pertama yang Nabi SAW lihat Dalam peristiwa Isra Dari perjalanan daripada Mekah ke Palestine Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa Perkara pertama Nabi SAW lihat apa? Nabi SAW lihat Sekumpulan manusia tengah bercucuk tanah Bercucuk tanah, tanah pokok terus tumbuh buah Tumbuh buah yang sangat-sangat lebat Kotik hasil yang sangat banyak ni sekumpulan manusia ni. Rasulullah tengok pelat. Tak ajuk kagum ni kau ni. Bila tanam pokok, tumbuh buah yang banyak. Siapa tak cukup tangan nak kutip hasil. Lalu Rasulullah tanya wahai Jibreel. Siapakah kumpulan ini? Sebab apa Allah Ta'ala beri kelebihan kepada kumpulan ini? Lalu Jibreel pun jawab. Inilah Rasulullah. Kumpulan ini atas dunia dulu. Mereka lah orang yang berjihad fisa bilillah. Infak harta fisa bilillah. Kelebihan dia di hari akhirat tuai hasil banyak mana kita infak fisabilillah atas dunia dak maka hari akhirat semakin banyaklah kita akan kutip hasil pahala yang Allah taala berikan kepada kita cuma atas kita yakin tak yakin itu je atas kadar iman kita tak yang mana wajib kita yakin benda ni tak? bila begitu bila suhaid serah habis harta benda apa semua Tiba tibalah suhaib sampai di Madinah Rasulullah bangun pergi ke Suhaib. Pergi kat Suhaib, ada riwayat cerita Rasulullah tepuk belakang Suhaib. Ada riwayat cerita Rasulullah akak tangan, bolak-balik tangan doa kepada Suhaib. Rasulullah sebut qad rabiha Suhaib, qad rabiha Suhaib, qad rabiha Suhaib. Tiga kali Rasulullah sebut. maka beruntunglah kamu wahai Suhaib, beruntung kamu wahai Suhaib, beruntung kamu wahai Suhaib. Rasulullah kata Suhaib ni beruntung. Kalau kita utung apa lagi Nabi, harta bahan dia Abu Jahal. Tak, tak ada utung dah kita ni, harta tak ada sekepeng Sehelas pinggang. Tak. Cicing akik yamang pun bahan dia Abu Jahal juga. Tak. Ingat ke boleh kau susu ke? Tak. Sohik seluruh habis. Tak dengan harta tidak. Tidak ada sekeping harang Kalau orang terganu panggil. Tak. Orang KL panggil dia. Tak ada sekepeng harang kau. Tak ada sen. Hmm, tak kuat. Dah, ha, sebab tu ada Terengganu ni saya sebut tadi. Bahasa nombor dua terbaik. Dia sama dengan bahasa Arab, dia ada lafaz taukid. Tak ada skepen haram lah, nak kata ni tak ada duit sikit. Dah, ha, tu dia. Entah. Bila Suhaib siapa Nabi SAW sebut kepada dia, qadrabah qadrabih Suhaib, kamu ni orang beruntung wahai Suhaib. beruntung kamu wahai Suhaib. Sebab itulah Islam yang kita pegang, yang kita nikmat Islam ni mesti kita syukuri dengan betul-betul bukan sekadar syukur bahkan ni Islam ni mesti kita perjuangkan syariat ni mesti kita ni antara orang yang menyokong syariat Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar untuk faedah kita bahkan faedah untuk sekalian alam untuk sekalian alam sebab Rasulullah diutuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan semata-mata nak suruh hajar sembahyang semata-mata selama 23 tahun menjadi rasul kalau ikut logik fikiran pun takkanlah lah Nak ajar semahiyang je 23 tahun Jadi rasul Anak kita umur 7 tahun Pergi pasti, tak pergi sekolah Setahun tu boleh semahiyang tak. Ada orang lain sebulan boleh semahiyang tak. Ni banyak syariat yang Allah Ta'ala nak suruh Nabi SAW sampaikan kepada umatnya tak. Daripada sekecik kecil ibadah Sehinggalah sebesar-besar ibadah tak. Itulah tu tujuan Nabi Kalau pun nak nak ajar sembahyang tak padang nabi SAW kena lepa batu di tak e. tak padang bahkan di zaman Mekah sendiri pun Rasulullah berdakwah Abu Jahal siapa buka tawaran kepada nabi SAW supaya kamu ni wahai Muhammad cukup mu ajar sembahyang jelah bab hukum bab pentadbiran bab politik mu jangan setuh kalau mu sanggup terima tawaran aku dan aku beri mu empat tawaran kepada kamu kalau mu tak sebut hukum Islam tak. Lepas ni mudak sebut hukum hudud. GST pun mudak kata. Tak. <laughs> mudak sebut. Tak. Kalau mu boleh buat gini, aku beri pak tawaran kepada mu, wahai Muhammad. Pertama, diberi tawaran menjadi Raja Mekah. Abu Jahal nak akak Nabi SAW jadi Raja Mekah. Ni di zaman awal Islam. Tak. Cuma jangan sebut Islam. Duduk dalam istana semayang. Tak. Jangan saya bawa Islam pada orang lain. Yang kedua, kalau Muhammad nak harta banyak mana kita boleh cari pada Muhammad. Nak. Banyak mana harta dia nak kita akan cari kita beri pada dia. Yang ketiga, kalau Muhammad nak isteri hok comel, hok paling comel atas dunia kita boleh cari, kita akan cari, beri ke Muhammad. Dengan syarat tadi lah jangan sebut Islam, jangan saya bawa Islam pada orang. Tak, cukup dia beramal untuk diri dia je. Dan yang keempat, kita beri bantuan perubatan kepada Muhammad ni. Hospital specialist. Dak hok ha, paling hebat hospital swasta bukan under government tak especially baru ni masa isteri saya nak bersalin dak sebab hak masih anak pertama bersalin di Malaysia juga anak pertama saya buat surat siap mohon tidak keterlibatan doktor lelaki tidak terlibat dalam proses bersalin isteri saya dak kita buat surat sign minta sign pengarah hospital Kuala Terengganu dak beri kepada misi kepada dok apa nama ni doktor misi-misi orang, -orang Terengganu panggil misi sini panggil benda. Dah dah pembantu perubatan lah boleh kata dah. Ha. Kita beri dia baca surat kita, dia kata awak ni pakai piah saja, tak ada adat dia kata. Pening kita, ai, tak ada adat kau nak aku buat surat dah ni. Lain aku gimu aku marah-marah mu. dah ha ni tak ada adat dia kata kita buat surat. Da. Dia bengang kita nak nak minta doktor perempuan. Sebab dalam proses bersalin kita kalau ikut hukum haram kita membiarkan doktor lelaki dalam proses bersalin isteri kita. Tak boleh. Bersalin ni beranak ni bukan benda darurat. Tak benda fitrah manusia. Bersalin ni. Tak ni nak cek jalan pun doktor lelaki kau pergi tolong kita. Tak seminit sekali mari kita. Cek jalan eh 2 cm ke 3 cm. Bo cek jalan tu siapa-siapa boleh cek. Tak ha, ni doktor lelaki kata-kata nak -kata, pergi cek jalan berapa dah buka. Orang-orang muda ni kena beringat. Bila anak pertama saya begitu tak. Bila kita berkerah juga Kita nak juga doktor perempuan Jangan terlibat doktor lelaki dalam Melihat aurat isteri kita Kita nak jaga betul aurat isteri ni Sebab zaman Nabi Bak aurat perempuan Nabi istiha perang Nak kata bak aurat perempuan ni Nabi jaga benar Bila istiha perang ni perkara besar Bukan perkara kecil tak. Bila begitu Minta Alhamdulillah Allah Ta'ala permudah boleh doktor perempuan Kali kedua, anak kedua baru ni dah masuk 25 hari ni. Dah habis batang kita duduk sini. Dak ah, dak apalah. Dak tarbiah sikit isteri dak. Dak ah. Anak kedua kita carilah, ambil alternatif tak ambullah kalau kita tak ambul balah dah dengan pihak hospital ni. Dak kita nak pergi carilah. Specialist lah kalau boleh hak swasta sikit. Dak. Kita tanya hak paling bawah 1800 pesalik. Da, kena jual kereta kita dulu lah kata. Nak ni dah ah da, kata kan isteri tak apalah kita tawakal kepada Allah. Kalau kita nak jaga syariat Allah, insya-Allah Allah, Allah Taala pun mudah. Alhamdulillah Allah Taala pemudah sungguh. Boleh doktor perempuan. Da, doktor lelaki tak berani masuk. Dah isteri kita pun jenis pakai tudung labuh pakai furdah ni. ah doktor lelaki tak berani nak masuk. Da, itulah. Dah bila pakaian dengan Islam ni cukup dah menjaga syariat. Dah Allah Taala jaga pula Allah Taala yang jaga Ha ni. Lalu nak ditawarkan bantuan perubatan pada Nabi SAW. Tak. Yang paling special yang tidak boleh diberi oleh mana-mana orang lain rakyat Mekah masa itu. Lalu Rasulullah sebut hadis yang sangat masyhur dalam kitab sirah. Rasulullah sebut apa? Tak. Lau wada'u syamsu fi yamini. Kalalah Abu Jahal nak ambil matahari nak letak atas tangan kanan aku. Wal qamara fi yasari. Nak ambil bulan pula letak di atas tangan kiri aku Ala an atruka hazal am. Semata-mata supaya aku tidak sebut Islam, dak saya sebut Islam. dak dak sebut hukum hudud. dak ma fa'al tu. Nescaya aku tak akan terima tawaran yang diberikan oleh Abu Jahal kepada aku. Tegahnya prinsip Nabi SAW dalam menyebarkan Islam, dalam sebut Islam kepada masyarakat, kepada rakyat dia. Di sinilah bila Nabi SAW ditekan dengan begitu hebat berdakwah di Mekah. Orang tak terima, tak, sebelum berlaku Israq dan Mi'raq ni. Ayah Rasulullah ambil jalan alternatif nak pergi ke Taif, berdakwah ke Taif. Sebab Taif ni tempat lahirnya ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siti Aminah binti Abdul Wahab. Maka ramai sanak saudara orang terganu panggil sepupu sepepak. Tak, di di Taif ni ramai ni. Nabi SAW berharap orang Ta'if lah terima Islam. Anak-anak saudara rinu lah terima Islam ni kalau orang Mekah kerah sangat tak mau terima. Tetapi orang Taif eh ni kerah lagi daripada orang Mekah. Nak. Nabi SAW tak ada siapa di pintu gerbang Taif. Eh? Abu Jahal tulis surat dah ni. Hata ke dong Taif. Nak. Eh? Beri tahu kepada pemimpin Taif. Nak eh? kalau Taif eh ni kita tengok peta ni, Taif eh ni kalau Malaysia ni Felda. Tak. Awak payah nak terima Islam. Bila dihantar surat kepada pemimpin Ta'i eh, Rasulullah tak dan masuk Pintu rebang Ta'i eh, Tak dan cakap Islam pun kepada pemimpin Ta'i eh. Lalu dia arahkan Pemuda-pemuda Samsing-samsing Ta'i eh. Keluar ramai-ramai pergi pelekong batu Lepor batu kepada Nabi SAW Kalau baca kitab sirah Disebut dalam kitab Rasulullah ni Bila kena lepor batu Sehingga berdarah di badan Nabi Sehingga basah kasut Nabi SAW Zaid bin Harisah anak angkat dia yang temang Rasulullah ni siapa pecah kepala. Tak ada masuk ke tak eh terus lari. Dak berehat di sebuah kebun anggur milik Yahudi. Bila berehat Rasulullah pun mengadu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma ilaika asku da'fa quwwati. <communicate> ya Allah, kepada mula aku mengadu akan kelemohan diri aku ni. Ni ke, bezanya Nabi SAW dengan nabi-nabi yang lain. Bila nabi-nabi yang lain, nabi Musa. Nabi apa nama ni? Nabi Isa, nabi Nuh. Bila dakwah dak diterima, bertemu dengan jalan buntu dak tahu nak pergi mana. Nabi Musa berdoa supaya Allah Taala hancurkan kaum dia. Nabi Nuh doa supaya hancurkan kaum dia. Nabi Lut hancurkan kaum dia. Doa supaya Allah Taala hancurkan kaum bila kaum dia tak mau terima Islam. Sehingga Nabi Musa berdoa Diaminkan oleh Nabi Harun Nabi Musa berdoa Ya Allah hancurkanlah Fir'aun Hancurkanlah apa nama ni Harta benda Fir'aun Kerana harta benda yang kamu beri pada Fir'aun Menyekat orang lain kepada Menerima Islam Nabi Musa doa, Nabi Harun duduk bawah doa, aminkan doa Nabi Nabi Musa. Tapi beza dengan Nabi SAW bila bertemu dengan jalan buntu, Nabi pun mengadu akan kelemahan diri dia. Nabi sebut aku ni sangat hina di sisi manusia. Boleh buka kitab sirah. Tak baca tengok hadis yang Nabi SAW sebut. Menyebabkan Allah Ta'ala utuh dua orang malaikat turun kepada Nabi SAW. Turun kepada Nabi. Tawarkan kepada Nabi. Wahai Rasulullah. Jahat sangat orang ta'is sampai lepas batu pada kamu. Aku tawarkan kepada kamu Rasulullah. Nak tak kalau aku ambil bukit yang paling besar. Gunung yang paling besar yang ada di ta'is. Aku hempak ke atas penduduk-penduduk ta'is. Rasulullah jawab pada malaikat bal arju an ay an min aslabihim man ya'budallah wa la yusyriku nabi syai'a ah. tak apalah wahai malaikat bahkan aku hanya mengharap bal arju an yakhruja bahkan aku hanya mengharap keluarnya daripada min aslabihim daripada sulbi sulbi orang taif eh, pada hari ini orang yang man ya'budallah menjadi hamba Allah sembah kepada Allah wala yusyriku nabi syai'a dan tidak melakukan syirik kepada Allah. Nabi tak doa azab. nabi hanya mengharap, nabi kata tak apalah. Orang-orang tua tak eh tak mau terima Islam. Set-set satu ni. Tak ha, tak terima Islam. Cuma aku harap orang-orang muda mereka akan datang. keluarnya daripada sulbi orang tua hari ini ia akan menyokong perjuangan Islam menegakkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala makbul doa Nabi bila zaman saya nak Abu Bakar zaman saya nak Umar. Tak. Lahirnya ramanya pejuang-pejuang Islam menegakkan hukum Islam. Ulama-ulama keluar daripada negeri tok Nabi hanya berdoa Nabi sebut apa Allahumma hadihim fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berilah hidayah pada penduduk Taif ni fa innahum la ya'lamu sesungguhnya mereka ni tak tahu apa. Tak hanya diperbodohkan oleh pemimpin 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 mereka. Tak nilah kisah sebelum berlakunya Israq dan Mi'raj. Tak bila balik daripada Taif pula berlaku kematian Sayyidatina Khadijah. Tak. Dah Islam dakwah dak diterima. Balik ke Taif Sayyidatina Khadijah pula wafat. Isteri kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam Siapa dak sayang isteri sini? Cakap tangan nak tengok. Dak ha, orang rumah dak mari, dak mari dak apa. Dak. Ha. Siapa satu tahap kalau kita tanya ayah haji? Kalau we pilih ayah haji ke orang rumah lu nak mati? Dak. Ha, ayah haji sanggup jawab orang rumah dulu apa ustaz? <laughs> dak ha, nak kata dak sayang ya, dak. Nabi SAW sangat-sangat sayang pada isteri dia Sayyidatina Khadijah. Dak. 2 3 bulan selepas tu wafat mati pula Abu Talib. Pak saudara Nabi yang kuat menyokong apa nama dakwah Nabi SAW tak disebabkan hidup dia banyak menyokong dakwah Nabi ni ulama-ulama Syiah mengatakan Abu Talib ni mati dalam keadaan Islam. Kita ahli sunnah wal jamaah mengatakan tetap mengatakan berpegang Abu Talib ni tetap mati dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia tak pernah mengucap dua kalimah syahadah. Tak tak pernah mengaku Rasulullah tu sebagai utusan daripada Allah. Tak. Cuma Syiah dia ambil pendapat dia kata Abu Talib ni sebab banyak sangat dalam hidup dia bantu perjuangan Nabi. Tak? kalau kita baca ayat Quran pun allazina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahu. Syarat terima amalan, syarat terima apa semua, dak mestilah Islam dulu. Allazina orang kafaru, orang-orang yang kafir. Tak Wasaddu an sabilillah dan menghalang orang daripada jalan Allah adalla a'malahu. Allah Taala hapus segala amalan baik dia. Orang kafir kalau dia buat kebajikan, tak banyak mana pun kebajikan, maka tidak dikira tidak dikira pahala bagi dia. Dak ani bezanya kalimah syahadah ni. Dak sebab itulah bila mati dua orang yang disayangi oleh Nabi SAW maka digelar pada tahun tu amul huzni tahun kesedihan bagi nabi sallallahu alaihi wasallam tahun kesedihan untuk nabi sallallahu bila nabi tengah sedih tengah apa nilah Allah Taala hadiahkan kepada Nabi SAW alaihi dilakukan Israq dan Mi'raj yang berlaku pada bulan Rejab ni. Bulan Rejab ni dia ada dua peristiwa penting berlaku. Yang pertama tadi Israq dan Mi'raj, yang kedua berkenaan kisah peperangan Tabuk. Peperangan yang berbeza sangat-sangat berbeza dengan perang yang lain. Kalau perang Uhud perang apa Rasulullah suruh para sahabat bersiap kita nak pergi perang Rasulullah tak beritahu nak pergi perang ke mana Rasulullah suruh bersiap tak dan Rasulullah panggil orang tertentu saja dalam perang. Beza dengan perang Tabuk, Rasulullah buka seluah-luahnya Siapa nak sertai Tabuk? Tabuk ni Rasulullah nak kurang lebih seribu orang je. Bila buka tawaran, dak hok mari nak menyertai Tabuk lebih daripada permintaan jangkaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 1000 lebih mari. Dak menyebabkan Rasulullah gembira. Maka berlakulah peristiwa tiga orang sahabat Ka'ab bin Malik, Murarah ibn Rabi'ah dan Hilal ibn Umayyah. Tak. Yang menjadi al-mukhallafun yang tertinggal daripada apa nama ni? Perang Tabuk. Sahabat agung Nabi SAW alaihi yang sangat-sangat hebat. Yang pergi minta izin dengan Nabi tak pergi perang. Tak. Ya Allah Taala turun ayat kepada mereka wa ala ladzina khullifu. Dan tiga orang yang tertinggal dalam perang tabuk yang Allah Taala tangguhkan taubat mereka. Tangguhkan keampunan dosa bagi mereka. Sebab apa tak pergi ke tabuk. Dan nah, ani boleh bacalah sirah perjuangan peperangan tabuk sangat-sangat orang kata kalau kita hadam kita baca sungguh-sungguh sehingga boleh meniti hai mata pun ada. Nah, sebab mengenangkan hebatnya sahabat Nabi SAW alaihi wasallam berkhidmat untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat hebat. Dan nah, ha gitulah masa pun tak mengizinkan ni isu yang amang tak sebut lagi tak saya rasa saya tak panjang lah kisah Israq dan Mi'raq ni mungkin ada ustaz-ustaz lain dah apa nama ni dah beri kan ceramah Isra dan Mi'raq cuma isu yang mang ni saya boleh sebut ia tidak lain tidak bukan merupakan percaturan daripada Amerika Syarikat sendiri dan melalui tali baru yang paling kuat iaitu Arab Saudi. Tak. Arab Saudi ni merupakan pemudah cara bagi Amerika dan Israel pada hari ini. Tak. Dan ulama yang mas di istihar kerajaan Saudi ni memang kerajaan munafik. Yang nak melihat kejatuhan Islam. Nak melihat kejatuhan Islam. Saudi ni harap ada Mekah dan Madinah. Dua tempat tanah suci ni Kalau tak ada dua tanah suci ni, Nak cari umat Islam tak heran sikit pun Saudi ni. Harap ada dua tempat suci yang Nabi SAW pesan Kalau mu duduk atas dunia Nak nak pergi, ke, nak pergi keluar Nak pergi ziarah ke mana-mana tempat Jangan kamu tinggal selagi mana Tidak ziarah ke tiga tempat ni Nak pergi melancong ke mana Eropah ke apa Kena pergi dulu tiga tempat ni Rasulullah pesan Yang pertama Masjidil Haram Yang kedua Masjid Nabawi Yang ketiga Palestin, Masjidil Aqsa Bila lepas dua tiga ni Barulah mu boleh nak pergi tempat lain kena nak pergi melawat tempat orang. Ha ni pesan Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Maka apa yang berlaku di Yaman hari ni sebelum raya haji baru ni telah berlaku perang. Ya. berlaku dah perang sebelum raya haji baru ni. Yang asalnya motif dia nak menjatuhkan Universiti al imam yang diasahkan oleh Syekh Abdul Majid Zindani. Orang nombor dua wanted Amerika. Yang tak boleh keluar daripada Yaman. Syekh Abdul Majid ni dia hanya boleh duduk dalam yamang je. Kalau dia keluar je daripada yamang, nescaya akan diburu oleh segala tentera daripada negara-negara asing. Tak. Polis antarabangsa pun akan buru dia, takak dia akan dipenjarakan. Ah ha, ni Sheikh Majid Abdul Abdul Majid Zindani, antara wanted Amerika. Tak. Dia hanya boleh duduk di yamang je. Maka nak dijatuhkan Universiti Al-Imam. Sebab Universiti Al-Imam dibina atas dasar memang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Orang keluar daripada Universiti Al-Imam ni suara mereka cukup-cukup lantang terhadap mereka. Nak keluar daripada Universiti Al-Imam. Pelajar kita, pelajar Malaysia lebih kurang 70% belajar di Universiti Al-Imam. Dan kalau ayah-ayah cari sendiri pun atas dunia ni tidak ada orang yang berani beri nama Universiti Al-Imam melainkan di Yaman je. Yang banyak Universiti Islam. Tak. Banyak universiti Islam tapi hanya satu saja ada universiti Al-Imam. Sebab Imam dan Islam dia sangat-sangat beza. Qalatil a'rabu amanna kullan walakin qulu aslamna. Ni Allah Taala tegur pada Arab Badui. Baru isi borang masuk parti Islam semekah masa tu. Dak ha, pergi ke tengah-tengah bandar kata aku telah beriman, aku telah beriman. Baru masuk Islam. Allah Taala tegur beritahu pada Arab Badui ni Kulantuk minum kata kepada mereka mu tak beriman lagi iman tak ada lagi pada dalam di dada mu ni walakin Kulu aslamna katalah aku ni telah Islam jadi tu beza iman dan Islam iman ni mestilah ada ujian dan amal yang sangat-sangat kuat itulah hasrat pembinaan universiti al iman maka Amerika mereka dia nak menjatuhkan universiti al iman supaya tidak berlaku proses pembelajaran perkaderan apa sahabat-sahabat saya pun hok Universiti Al Imam baru ni hok pasport dia dicop oleh Universiti Al Imam nak balik baru ni kedutaan terpaksa buat pasport emergency sebab Universiti Al Imam daripada syekh sehinggalah pelajar diburu oleh Syiah kalau berjaya tangkap nescaya dibunuh siapa tahap tu nak balik naik flight baru ni pun Syiah siapa masuk dalam flight minta pasport pelajar Malaysia nak tengok visa daripada mana Universiti Al Imam Confirm kena gang tak, Siapa tahap tu Dan Syiah baru ni cukup-cukup jahat Siapa dia musnahkan Universiti Alimah Kitab-kitab dibakar Quran-Quran pun dibakar habis Siapa tahap tu tak. Nah. Yang buat masuk Syiah ni siapa Syiah Husi ni Tidak lain tidak bukan Arab Saudi Yang memberi bantuan keuangan Jutaan dolar Amerika Sehingga Syiah Husi ni diistihar dalam media Yaman, dia kata barang siapa yang dapat Angkat Syekh Abdul Majid Zindani hidup atau mati akan diberi 250 ribu dolar Amerika ganjaran siapa tahap tu dia nak musnahkan keluaran Jamil Imam ni biar tidak ada seorang pun yang tak tertinggal siapa tahap tu jadi Saudi dia buat apa suba atas arahan Amerika maka baru ni tak siapa seminggu jatuh Universiti Al-Imam jatuh begitu je kalau kita pelik kereta kebal 20 buah boleh masuk dalam sanak dak mari parking depan rumah kita dak sekali berdeh bergegar rumah dak kita ada anak ada isteri ya Allah mikir nak balik dak sempat ambil pasport kak bank apa semua buat lari baju apa barang rumah tinggal begitu je tawakal kepada Allah dak sekarang ni pi ambil tak tahu dah lalu bila sanak ni kalau nak masuk saya kalau nak pergi keluar daripada sanak ni sepadang daerah cukup-cukup ketat dikawal oleh tentera nak keluar daripada kalau kita dari Syiahlang nak pergi ke Ampang. Lebih kurang 10 sekatan tentera dilengkapi oleh senjata kereta kebar apa semua. Penembak, jet pun ada. Penembak jet. Nak ah <guluh> buka Peluru, besok, tak 5 kali ganda botol. <guluh> Tapi bila kita dengar, dapat berita sehari dua je Syiah boleh masuk kereta kebar Tanya-tanya punya tanya, Sheikh beritahu menteri pertahanan Yaman telah dibeli. Kena beli bayar piti Tak Sogok piti sikit Lepas Suruh tentera buka laluan Pada syiah nak masuk Tak Bila syiah berjaya jatuhkan Universiti Al-Iman Hari ni syiah ni Dia apa nama ni Dia Lebih lah orang over Tak ha. Orang suruh jatuhkan Universiti Imam je Cukup setakat tu lah Dia nak kuasai kerajaan Yaman pula. Tak Nak kuasai kerajaan Yaman Maka berlakulah hari ni Tak Arab Saudi melancarkan serangan ke atas Yamang pada hari ini. Dengan alasan beritahu dalam media untuk menghapuskan Syiah. Untuk menghapuskan Syiah. Yang sebenarnya dia buat masuk dulu. Hari ini dia kata dia nak hapuskan Syiah. Siapa dalam karikatur Arab kalau dia buat katung tu. Dia buat seorang Arab pakai Arab Saudi pakai jubah pegang AK47 nak pergi ke Jordan nak pergi ke Yaman ada budak mari terik jubah dia kata eh Palestin alik no dia kata Dah, ha, apa serang Yaman, mungkin serang Palestin, musuh yang nyata. Da. Nak beritahu Yaman hok mungkin serang ni merupakan agenda belaka. Percaturan belaka. Bukan mu ni ikhlas benar nak menegakkan ahli sunnah wal jemaah, tidak. Bahkan mu ni tali baru Amerika sahaja. Da. Sebab hari ni Arab Saudi dia ada kepentingan nak Yaman ni, dia nak minyak daripada Yaman. Yaman negara yang sangat-sangat banyak sumber minyak tapi tidak ada tenaga mahir yang nak troker minyak. Petronas 3 4 kali dah masuk ke Yamang, mari ke Yamang. Dak, wakil-wakil Petronas dia kata tak boleh Yamang ni. Dak, tak boleh buat. Kita tak boleh nak buat rundingan dengan kerajaan. Kerajaan Yamang sebab Yamang ni kerajaan tak kuat. Yang kuat siapa? Qabila. Qabila sangat-sangat kuat. tambahan Yamang ni negeri negara yang bebas senjata. Dalam 10 orang pergi masjid, 9 orang bawa AK47. Dah. Dah ha, bawa AK47, siap ngetuk imam baca khutbah pegang AK47 kalau boleh. Dah. <SILENGALAN> dengan RPG-nya, dah dengan grenade bung tangan, biasa bagi dia. Dah. Kita pergi makan kedai, buka laci nak balik biti, mak ayah makan balik biti, tiga utih grenade. Dah ambil ah nak main kata. <SILENGALAN> dah ha, kata mu ni buat gurau ke benda dah. Duduk yang mang niat mati syahid semua. Dah, ha, dah main apa rokok sikit. Senapang ala ke kita dah belakang ni. Dah. Ha. Siapa tahu tu? Dah. Bebas dia sangat-sangat bebas. Sehingga budak umur 10 tahun, 12 tahun nak pergi beli kedai uci je. Galah AK47. Dah, AK47 lebih hebat daripada M16 yang digunakan di Malaysia. M16 ni untuk dalam bandar boleh lah untuk main. AK47 ni untuk membuat serangan gerila tak, saya pernah pegang sekali AK47 dan ambil gambar saja buat kenangan. Tak. Paling kurang ni lah nak tunjuk anak-anak ni ayah dulu ni pernah pegang AK47 ni. Tak, duduk di Yamang dulu. Tak. Sebab orang Yamang ni 100% boleh saya sebut setiap rumah yang ada di Yamang. wajib ada AK47, wajib ada RPG dan wajib ada grenade. Dan RPG hot tembok ni, mortal. Bukan barangan. Tembok muka Tok Bila dok jumpa muka. Ndak. Ya. Ndak <laughs> hilang kepala. Ndak. Tu RPG. Tak boleh tengok dalam internet lah. macam mana senjata dia. Ndak bebas. Saya pergi rumah sebelum balik orang ni kawan baik dengan arah. dia kata mu nak balik Malaysia dah. Mari rumah aku sekali makan tengah hari. Ndak. Ha dia kata bila makan habis makan ke? Saja je kata dia. Dah mana senjata rumahmu? Um dia buka stok. <laughs> dah ah ha, bergantung tujuh bilah AK47 tak dengan RPG dengan apa. Cuma apa yang beza rakyat Yamang ni berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut al-iman huwal yaman wal hikmatu yamaniyah. Iman ada pada orang Yamang. Iman tu ada pada orang Yamang. Rasulullah sebut. Wal hikmatu yamaniyah, kebijaksanaan ilmu itu juga ada pada orang Yamang. Memang benar. Walaupun mereka bebas jata tapi dalam masa tiga tahun saya duduk di Yaman, tak ada dengar sekali pun berlakunya tembok menembok sama mereka, tak ada. Tak. Balah sekali mana pun, senapang duduk tangan ni, dia serah pada orang. Ah serah pada orang, siapa dang panjang orang dia dulu, dia yang menang. Ah siapa tarik tu. Kalau kita, tak. Malaysia belang-belang, senjata dilarang, tiap-tiap hari dengar tembok menembok. ni tidak ada iman tu beza iman yang ada pada orang Yaman. Tak berlaku sehingga kan ulama sendiri. Hak saurah apa nama ni? Saurah sebelum ni. Ulama Yaman istihq jihad fi sabilillah keluar habis. Rakyat keluar jihad fi sabilillah. Hak kali ni ulama tak istihq. Ani imam ada pada dia, dia dengar kata-kata ulama. Selagi mana ulama tak istihq jihad fi sabilillah dia tidak akan keluar walaupun dalam rumah dia ada senjata sebab tu Amerika tak berani masuk Yaman. Amerika banyak kali percubaan nak masuk ke Yaman ni tak berani. Tak sebab rakyat dia terlalu kuat. Ada senjata masing-masing, ada senjata. Sebab itulah hari ni dia gunakan Syiah Husi kerana Arab Saudi nak apa namanya minyak dan Amerika ni secara mudah dia nak Teluk edeng Teluk edeng yang mana duduk di tengah-tengah apa nama negara-negara Arab. Amerika dia nak telur Aden untuk dijadikan pengkalan tentera supaya mudah untuk melancarkan operasi menawan negara-negara Arab -negara di sekeliling ini. itulah hasrat musuh-musuh Islam hari ini nak memantai negeri umat Islam. Cuma yang rugi hari ini umat Islam sendiri. Amerika hari ini tak perlu dah. Dia keluar sejata, tak mengorbankan tentera dia untuk lawan musuh dia. Hari ini Amerika cukup dia buat buah satu Catur umat Islam balas sama sendiri umat Islam kalau yang menangnya adalah Amerika. Dah, ha itu politik pada hari ini yang mesti kita fahamlah. Jadi kita doa supaya Allah Taala beri kemenangan untuk Islam, Allah Taala beri kembali kemuliaan pada umat Islam pada zaman ini insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal wa lakum. Sebelum saya tu tak ingat. Dah. Saya mari daripada Terengganu ni dalam usaha untuk mengumpul dana pembinaan madrasah tarbiyah Islamiah Darul Hijrah untuk pembelajaran pelajar-pelajar tahfiz dan anak-anak yatim. Tak. Sekarang ni dah kita madrasah ni dah beroperasi lebih kurang 3 tahun dah. kita ada lebih kurang 50 orang pelajar dah. Dan tak silap saya lah saya tak tak pasti mana anak yatim piatu ni tak silap saya ada dalam 10 orang lebih, kurang lebih gitulah. Anak yatim piatu yang diberi pembiayaan 100% percuma. Hasil daripada sumbangan yang diberi oleh tuan-tuan dan puan-puan lah. -puan yang sebelum ni kita mari ke Kuala Lumpur. Jadi hari ni kita dah bina dua blok baru nang sekarang ni dalam proses untuk menyiapkan blok ni. Tak cuma barang-barang kita ambil banyak lagi tak bayar pada tuang punya kedai. Tak. Jadi kita sedang mengumpul dana lah. Bukan kata nak sedikit nak banyak lah. Tak dana ni. Jadi kalau tak boleh beri sedikit beri banyak lah pada malam ni lah. Tak untuk madrasah anak yatim. Sama ada nak beri wakaf ataupun zakat boleh belaka. Saya dah sedia tabung ke. Tak, kalau nak dapat pamphlet ada boleh dapatkan di belakang ni untuk melihat secara lebih detail lah. Dan kalau boleh jawatan kuasa masjid ke sediakan sejadah ke untuk kemudahan ahli jemaah lah untuk memberi sumbangan. Jadi saya akhiri sumbangan yang diberikan oleh tuan-tuan dan puan-puan saya akhiri dengan jazakumullahu khairan jazak. Moga-moga Allah Taala balas kebaikan untuk tuan-tuan insya-Allah. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ajma'in. Al اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين